kan mereka ni nak tahu nak bagi tahu mereka supaya kita ni kena bersarapan pagi. Betul. Sarapan pagi dengan khasiat telur dan kita kongsikan satu resepi dibawakan oleh reporter kita Puteri Aliat. Kita boleh campurkan dengan ramuan lain lebih berkhasiat seperti brokoli boleh, minyak zaitun boleh, lobak boleh, hirisan ayam pun untuk protein sikit. Adakah anda bersedia? Ya, ini sarapan berasaskan muffin telur. Kan. Jom, ini laporan yang disediakan oleh Afiq. Afiq, jom kita saksikan. Telur, antara makanan asli yang ideal dan diterima sebagai diet harian manusia. Ia sering digunakan di dalam pelbagai jenis masakan dan mempunyai banyak khasiat. Bukan sahaja mudah untuk disediakan, telur juga boleh dimasak dengan pelbagai cara, sama ada separuh masak, rebus, goreng dan sebagainya. Telur terdiri daripada dua komponen utama, iaitu putih dan kuning telur. Bahagian putih telur mengandungi protein albumin dan merupakan vitamin larut lemak. Bahagian kuning telur pula merupakan makanan yang mengandungi zat yang banyak dan seimbang. Satu biji telur besar sederhana mengandungi 78 kilokalori tenaga dengan 6.5 gram protein, 5.8 gram lemak dan pelbagai lagi mikronutrien penting. Masyarakat Malaysia juga tidak ketinggalan untuk menjadikan sarapan pagi berasaskan telur sebagai menu berkhasiat. Minggu ini di segmen Gaya Hidup berkongsi resepi ringkas yang dikenali sebagai muffin telur. Cara-caranya sangat mudah dan anda hanya perlukan beberapa jenis bahan sahaja. Jom saya tunjukkan. Bahan-bahan yang diperlukan ialah minyak zaitun, hirisan ayam, brokoli, lobak merah, daun bawang, garam, keju dan telur. Mula-mula, kita sapukan minyak zaitun pada acuan. Kemudian, kita masukkan hirisan ayam. Masukkan brokoli dan lobak merah. Pecah dan tuangkan sebiji telur ke dalam setiap acuan. Tabur sedikit garam dan juga keju. Akhir sekali, kita taburkan juga hirisan daun bawang. Dah siap! Belum lagi lah. Masukkan adunan ke dalam ketuhar dan panaskan pada suhu 80 darjah Celsius selama 20 minit. A few minutes later. Barulah selesai. Untuk melengkapkan hidangan ini, anda boleh padankan dengan sos dan mayonis. Mudah kan? Anda pun boleh cuba.